Pertuan Agong Tuanku Mizan Zain Abidin dan Raja Permaisuri Agong Tuanku Nur Zahirah berangkat ke istiadat mengarak panji-panji yang di-Pertuan Agong di Dataran Merdeka pagi tadi. Istiadat sembah ikrar Tan Setia Angkatan Tentera Malaysia ATM kepada Seri Paduka selaku pemerintah tertinggi Angkatan Tentera itu diadakan sempena sambutan Hari Keputeraan yang di-Pertuan Agong. Istiadat bermula tepat jam 8 pagi selepas keberangkatan tiba yang di-Pertuan Agong Tuanku Mizan Zainal Abidin dan Raja Permaisuri Agong Tuanku Nur Zahirah. Ketibaan baginda disambut Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan isteri Datin Seri Rosmah Mansor. Perbarisan dimulakan dengan persembahan hormat diraja diikuti 21 das tembakan meriam kehormat dan terbang lintas hormat oleh pesawat ATM. Baginda kemudian memeriksa perbarisan anggota ketiga-tiga cabang perkhidmatan ATM diiringi Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Azizan Arifin. Gabungan pancaragan pusat ATM kemudian membuka medan dan diiringi perarakan panji-panji. Perarakan panji-panji dilakukan dalam dua keadaan iaitu berjalan lalu secara perlahan dan cepat. Kesemua anggota perbarisan kemudian mara mengadap dan melaungkan Daulat Tuanku sebanyak tiga kali. Daulat Tuanku! Daulat Tuanku! Istiadat diakhiri dengan lima pesawat ATM memberikan tabik hormat kepada baginda. Turut hadir Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan isteri Puan Sri Noraini Abdul Rahman.